Jadi Allah Subhanahu Wa Taala berjanji kepada kita sekiranya kita bertakwa kepada Allah, maka Allah akan jadikan untuk kita ni cahaya yang boleh kita gunakan untuk menimbang sesuatu itu betul atau salah. Ya. Semakin terang cahaya itu, maka kebolehan kita memandang hukum hakam yang salah atau yang betul ini lagi baik. Sebab apa tuan-tuan? Cahaya ni ulama kata an-nuru lahal kasfu. Cahaya itu peranannya menampakkan. Cahaya itu peranannya menampakkan. Macam cahaya lampu ni kan menampakkan. Cuba padam. Padam tak nampaklah apa-apa. Jadi cahaya itu peranannya menampakkan. Kalau cahaya sebenar, cahaya hakiki macam ni, nampaklah alam nyata ini. Kalau cahaya itu cahaya maknawi seperti tadi, yaj'al lakum furqanan. Nascaya Allah jadikan untuk kamu cahaya. Ini cahaya maknawi. Cahaya maknawi ini di alam gaib, di alam batin kita. Jadi cahaya maknawi ini dia menampakkan perkara-perkara di alam gaib yang tak boleh dilihat oleh mata kepala. Cahaya hakiki ini, cahaya sebenar, menampakkan alam nyata. Jadi bila kita guna mata kita, nampaklah. Kalau kita padam cahaya ni, kita tak nampak. Begitulah tuan-tuan, ya. An-nuru lahal kasfu. Peranan atau daya nur itu ialah menampakkan apa yang tak nampak semasa tak ada cahaya, ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala janji kepada kita, sekiranya kita bertakwa, maka Allah akan jadikan untuk kita cahaya, tentunya di dalam hati kita, dalam rohani kita. Semakin terang cahaya itu, maka kebolehan orang yang menerima cahaya itu untuk membezakan perkara yang hak dan yang batil, maka semakin apa itu, semakin berupaya, semakin apa itu, semakin bolehlah, keupayaan orang itu untuk melihat yang hak yang batil itu makin mudah. Macam Imam Malik tadi lah, dia dengar cerita je dia boleh agak, bukan agak sebenarnya, dia dah rasa, dia dah nampak, oh ini perempuan ni agaknya dia mandikan mayat ini sambil mengumpat dia, memfitnah dia, sedangkan tak ada saksi 4 orang. Dia kata Imam Malik, kalau gitu sebat aja dia 80 tahun. Bila sebat terlepas tuan, menunjukkan betul, walaupun Imam Malik dia tak dengar. Nah itu kan Imam Malik walaupun jauh kan dia nampak tu, an-nur lahal kasbu. Cahaya itulah yang menampakkan. Kan Rasulullah bersabda, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru binurillah. Takutilah firasat orang mukmin, karena sesungguhnya orang mukmin itu melihat dengan cahaya hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuma di sini tuan-tuan, walaupun Allah SWT berjanji sekiranya kita bertakwa, Allah akan jadikan untuk kita ni cahaya, adakah cukup dengan hanya melaksanakan rukun Islam yang 5, menjauhkan yang diharamkan saja? Nampaknya macam cukup,
Sebab ada orang bertanya tuan-tuan, bekas qadi ni memang dia garang. Dia cerita masa saya jadi qadi dulu, saya tangkap banyak kumpulan-kumpulan sesat yang berzikir-zikir ni, kumpulan tarekat-tarekat ni. Saya banyak menangkap. Saya faham sangat orang berzikir ni memang sesat. Jadi dia tanyalah dalam satu forum, yang ambil bahagian ni memang orang pandai-pandai. Maka qadi ni tanya, macam saya lah, saya tak berzikir ikut tarekat, saya dah buat rukun Islam yang 5, saya dah pegang betul rukun iman yang 6, tak cukup ke? Perlu ke saya berzikir? Macam mana nak jawab tuan-tuan? Seorang ahli forum itu bangun, dia bangun, dia jawab cara sindir, beginilah, soal cukup tak cukup itu Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dilihat dari segi zahir macam cukup, sebab 5 dah kita buat, 6 dah kita pegang. Tetapi dalam Quran Allah Ta'ala menyatakan orang munafik pun sembahyang. Dibacalah ayat Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Orang munafik itu bila berdiri untuk menunaikan sembahyang dalam keadaan malas. Mereka itu tak berzikir kecuali sikit. Orang munafik masa Nabi pun berzikir tapi sikit, sembahyang tapi malas. Jadi orang ni pun kata, yang menjawab ni pun kata, kita sepatutnya berjaga-jaga, awas, takut-takut sembahyang kita ni macam sembahyang orang munafik, zakat kita macam zakat orang munafik, haji kita macam haji orang munafik. Karena itulah orang-orang sufi ini menambahkan lagi amalan mereka dengan berzikir, karena berzikir banyak-banyak ini memang disuruh oleh Allah dalam Quran. Jadi bekas qadi ini pun terduduklah, jawapan itu betul tuan-tuan, itu yang tepat, Jadi sebenarnya tuan-tuan, pada zahirnya macam dah cukup, kita dah tunaikan rukun Islam yang 5, pegang rukun yang iman yang 6. Tapi macam mana kita pegangan kita pada rukun Islam yang 6 ni? Macam mana pegangan kita? Kita yakin ke betul? Ibadat kita ni yakin ke betul? Sebab itulah kita nak telitikan, adakah kita hanya melakukan rukun Islam yang 5, berpegang dengan rukun Islam yang 6 sebagaimana sekarang, sudah cukup dikatakan bertakwa? Jawapannya belum cukup. Sebab cahaya tu tuan-tuan, cahaya hidayat daripada Allah tu macam-macam, bermacam-macam, bertingkat-tingkat. Yang dimaksudkan di sini Furqanan tadi ialah cahaya yang khusus. Cahaya ibadat kita, cahaya apa-apa itu memang ada. Tapi menurut orang-orang sufi ada lagi cahaya-cahaya. Misalnya tuan-tuan, ayat yang saya bacakan tadi, ayat 27 surah Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbitullahu alladhina amanu biqauli sabit fil hayatid dunya fil akhirah. Allah meneguhkan kehidupan zahir dan batin orang-orang beriman di dunia dan di akhirat biqauli sabit, dengan kalimah la ilaha illallah. Jadi ini kan, ayat ini kan menunjukkan kepada kita, kalau kita nak meneguhkan, nak memperbaiki
rukun Islam yang 5, memperbaiki rukun iman yang 6. Dengan apa dia? La ilaha illallah, dengan membanyakkan zikir. La ilaha illallah yusabbitullahu alladhina amanu biqauli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ayat 27 surah Ibrahim, kalau tak salah saya. Allah meneguhkan. Apa yang diteguhkan? Kehidupan zahir dan batin itu. Sembahyang kita dibaiki oleh Allah, puasa kita, zakat kita, haji kita, akhlak kita. Bila semakin baik, teguhlah kehidupan zahir dan batin kita, ya. Kita semakin menjadi orang Islam yang kuat, yang semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kerana itulah tuan-tuan, Ibnu Athilah tadi dia menjelaskan dalam 3 hikmah tadi, aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Apa makna warid? Warid itulah nur tadi yang disebut oleh Allah dalam ayat tadi. Yaj'al lakum furqanan. Ya. Warid itu ialah nur yang Allah lempahkan ke dalam hati orang yang berwirid. Kalau wirid kita dah biasa, jadi kita berwirid, memang kita ajak jemaah berwirid lepas sembahyang. Itu wirid, natijah wirid itulah warid. Siapa berwirid, insya-Allah dia akan dikurniakan oleh Allah warid. Warid itulah nur. Aurada alaikal warida, Allah lempahkan ke dalam hati anda warid, iaitu nur. Dengan nur itu anda akan menjadi orang yang merasa adanya hubungan diri dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila kita dikurniakan oleh Allah nur, kerana kita berzikir la ilaha illallah, apa saja sebagaimana yang saya telah terangkan dalam kuliah yang lepas, maka Allah Ta'ala akan waridkan dalam hati kita, warid, akan limpahkan ke dalam hati kita ini nur. Yang pertama, bila kita dapat nur ini, hati kita bangun, lalu kita rasa adanya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita dapat nur yang pertama ni tuan-tuan, rasanya kita sudah sangat beruntung. Kan saya kata dalam kuliah yang lepas, jangan sampailah kita mati. Jangan sampailah kita mati kita tak pernah dikurniakan oleh Allah nur ini. Ya. Karena caranya berzikir saja sebagaimana yang saya sebutkan, zikir tafakur, Allah kurniakan kita tadakur. Dengan cara apa tadi? Diwaridkan ke dalam hati kita. Aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan.